Chopper ni. Pinoy base. At the Pinoy base. What the fuck? Nobody. Okay, yeah. Someone looting. Someone there. What is he doing? Shot him. Dead. Sneaky. Sneaky bastard. You think he can loot after the heli down? Smart. Aku tak ada. Ada sini lebih je. Ada? Nak buka lagi. Kita orang buat perangai ni. Ada peluru sikit? Half-half. Nah. Teropet sangat tu ni. Ini perangai teruk ni, Mal. Teruk perangai kita. Sama base, man. Pinoy base sama. Letak beg tu. Uish, oh, tak ada beg. Tak ada beg? Tak ada. Ada seorang kat belakang ni. Eh. Naked. Ah, mak naked ni. Okay. Tahu nak berhenti. Pantek dia ni, iiii gegamnya aku. Tengok depan tengok base. Takkan tak ada orang push kot. Takkan tak low sangat kot semua. Wah, aku tu bodoh. Takkan aku tengok. Ow. Nanti mungkin ada orang nak flank kita. Dah ambil? No. Tak wall. Tembak kita. Oh, shot me once. Oh, shot. Tembak sebelah kanan.
Letak wall depan tu kan? No. Memang tak ada bandage ni. Aku ada banyak bandage. Oh, tak pun cuma tayar-tayar lain dia, tayar lain dia. Aku rasa distract tu, saya nanti lah. Mungkin distraction 10 orang. Kita bullet tak banyak ni, man. Dah kepala naked. Duduk dah banyak shot. hilang terbakar. Ah, start nak ambil roket, banyak roket. Oh, incendiary cepat. Letak wall sini, ada wall. Yo, mal. Ha. M2. Ya. Yeah. Serius, oh, no kidding man. M2. Letak wall depan ni, tadi. Tak ada, aku tak ada wall lah. Oh. Yo. Satu gigi. Ambil man. Lari man. Bullets, fuck. Banyak dia bagi bullet. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Let's go. Only you two took down one heli. Ya, yeah, man. Epilogue base. And it's M2, man. What the...